tanggal 31 bulan 8 57, merdeka merdeka tetaplah. Beberapa artis terkenal tanah air akan menemui orang ramai menerusi 6 siri konsert yang dibawa khas oleh syarikat minuman terkemuka Yeo Hiap Seng Malaysia Berhad atau YOS. Konsert bersempena sambutan kemerdekaan Ogos ini disertai antaranya Akim dan The Magistrate serta Precious. Bermula 8 Ogos hingga 19 September depan, siri jelajah mendapat kerjasama Akhbar Harian Metro itu selaras dengan kempen EOS I Love Malaysia untuk mengeratkan lagi perpaduan antara kaum di negara ini. Orang ramai turut berpeluang memenangi hadiah wang tunai serta percutian di kawasan peranginan mewah dalam negara melalui pembelian rangkaian barangan EOS. 6 siri konsert jelajah itu akan bermula di Johor Bahru, Selangor, Terengganu, Sabah, Sarawak dan Kedah.